okay، kita kembalikan بسم الله، kita sampai بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada malam ini kita dapat bertemu bersama-sama kita di atas talian dalam majlis ilmu pada pertemuan kita buat siri yang ketujuh berkenaan dengan kita mengambil uh, maklumat tentang kronologi perjalanan kehidupan Nabi Allah Musa alaihi dan seterusnya kita akan mengambil teladan ibrah petunjuk dan beberapa perkara-perkara uh, yang dapat kita jadikan sebagai panduan dalam kita meneruskan kehidupan kita sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana tuan-tuan dan puan kita pada malam ini akan merujuk Uh, nota yang telah dibekalkan kepada tuan-tuan perempuan pada minggu lepas. Sebab itu tidak ada nota tambahan untuk pengisian pada malam ini. Yang mana kita masih lagi berada pada fasa yang pertama kehidupan Nabi Allah Musa alaihi musallatu wassalam iaitu pada fasa usia matang Nabi Allah Musa sehinggalah kepada beliau berkahwin dengan salah seorang anak kepada seorang lelaki yang sudah pun tua yang Allah menyebut dalam suratul Al-Qasas. Kalau kita lihat di nota yang saya paparkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kita akan dapati, kita kita ulang balik perjalanan kisah Nabi Allah Musa daripada usia matang. So kita lihat Nabi Allah Musa Allah memberikan kepada beliau hukma wa ilma kemudian beliau ada tidak sengaja telah membunuh seorang kaum daripada Fir'aun kemudian beliau mendalikan diri ke Madian yang mana kita telah sebut pada minggu lepas bagaimana Nabi Allah Musa tanpa ada persiapan yang selayaknya bagi orang nak berjalan jauh ya. Jadi beliau melarikan diri ke Madian dan beliau tidak tahu sebenar-benarnya jalan ke Madian itu bagaimana tetapi Nabi Allah Musa bertawakal kepada Allah menunjukkan untuk bergantung kepada Allah bawa diri dia tunjukkan jalan ke Madian dan akhirnya sampai. Apabila dia sampai ke Madian maka Nabi Allah Musa dia telah melihat ada ramai orang sedang berkumpul pada satu tempat yang menjadi sumber air di Madian pada masa yang sama dia melihat di belakang jauh daripada orang lelaki tersebut ada dua orang perempuan yang menunggu giliran untuk memberi minuman kepada haiwan ternakan mereka maka Nabi Allah Musa tanpa bertangguh maka beliau telah bertanya dan akhirnya beliau menghulurkan bantuan kepada dua orang perempuan tersebut. Kemudian Nabi Allah Musa selepas dia bantu dua perempuan tersebut terus dia mencari tempat untuk berteduh. Ha, tempat berteduh itu kata para ulama taksir dia berteduh di sebuah pokok. Ha, kenapa? Kerana ketika itu waktu panas dan pada ketika itu beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kepadanya kebaikan. Nabi Allah Musa dia tak minta pun bantuan pada dua orang perempuan tu ada makan tak, ada upah tak, dia tak minta. Lepas dia tolong dia, dia terus pergi mencari tempat untuk berteduh, mengadu kepada Allah. Ini menunjukkan bahawasanya apa? Di sini kita dapat belajar yang mana Nabi Allah Musa alaihi wassalatu wassalam memang dia tolong perempuan tersebut penuh keikhlasan tanpa mengharapkan sebarang balasan. Kemudian apabila dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam doa yang sangat mengapa kita kata apa doa ni kalau kita kalau kita berada pada tempat Nabi Musa kan dia berdoa kepada Allah. Dia minta Allah memberikan kebaikan kepada dia. Dia sangat memerlukan kebaikan dari Allah. Allah mustajab tak doa dia. Allah mustajab permintaan dia. Allah mustajab doa dia. Antara sebab dan musabab, Nabi Allah Musa, kan dia tolong perempuan tu tadi. Kan? Tanpa dia minta sebarang balasan. So, dalam hadis Nabi SAW, hadis ni, Hadis ni tidak ada nota lah. saya baru tambah sedikit maklumat dalam hadis tu. Hadis ni hadis riwayat Muslim. Catat, kalau boleh hafal hafal. Ya, kalau boleh digunakan dalam bahasa harian kita, kalau kita rasa berat nak tolong orang, ingat hadis ni. Kalau kita rasa kalau kita kalau kita rasa macam aku pun susah, aku tak boleh nak tolong kau, aku pun susah. Itu selalu alasan orang guna kan. Aku pun tak dapat nak bantu kan. Jadi lepas kita baca hadis ni. Kita akan dapat uh, satu pengajaran yang sangat besar. Dan kita akan kaitkan dengan Nabi Allah Musa. Hadis ni sabda Nabi SAW. Nabi menyebutkan Wallahi. Ha, ni hadis ni dia panjang. Tapi sebab saya ambil potongan dia. Ha, Nabi kata Wallahu fila'abni fila'awni la'abdi. Dan Allah dan Allah Wah tu bukan bersumpah dan Allah fil auni la abdi sentiasa menolong seseorang hamba auni maksudnya Allah taala tolong al abdi hamba maka al abdu fi auni akhihi selama mana hamba itu dia menolong saudaranya hadis riwayat muslim kalau kita ambil hadis ni maksudnya kalau kita malas nak tolong orang lain maka apa Allah akan buat pada kita tapi kalau kita pun tolong orang lain selalu tolong orang lain siapa yang tolong kita Allah akan tolong kita sebab tu syarat kalau Allah sentiasa Allah akan tolong seorang hamba itu selama mana hamba itu dia menolong saudaranya ha pegang maklumat ni kita tolong orang lain walaupun kita susah lagi besar pahala dia dia menolong orang lain ketika kita senang, dia tidak sebesar pahala kita menolong orang lain ketika kita pun susah. Ha, tapi syarat untuk Allah tolong kita, kita tolong orang lain. Maka apa yang dapat kita belajar daripada kisah Nabi Musa tadi? Kan dia menolong perempuan tersebut kan, tanpa minta apa pun balasan. Dia mencari tempat teduh doa pula kepada Allah sedangkan para ulama tafsir kata dia dalam keadaan yang sangat lapar maka Allah tolong tak dia kan maka Allah tolong dia kalau nak tahu Allah tolong dia macam mana kita baca pada ayat yang ke-25 ha, ayat seterusnya cerita sambungan daripada dua uh, perempuan tersebut maka kalau kita baca ayat nombor 25 saya minta tuan-tuan bulatkan pada perkataan faja atsu guru fah dekat situ faja atsu ha, faja ni maksudnya uh, ke, uh, maka telah datang salah seorang ha, telah datang salah seorang ihdahuma maknanya daripada dua perempuan tadi tu salah seorang daripadanya datang jumpa kepada Musa semula ha saya nak cerita ni bahawasanya Musa dia dia tak mengadu pun masalah dia kepada dua perempuan tadi betul tak cuma dia tolong je habis dia tolong dah lah selesai lah dia cari tempat teduh tapi dia berdoa kepada Allah dia berdoa kepada Allah maka Allah taala tolong Nabi Allah Musa alaihi wassalatu wassalam dengan perempuan tadi tu lepas dia boleh balik awal ke rumah mak bapak dia maka bapak dia kirim dia supaya jemput Musa pergi rumah dia Maknanya itulah pertolongan Allah kepada Musa. Ha, kita kena belajar begitu yakin dengan Allah Taala. Sebab huruf ja tu huruf fa tu faja'atu tu maksud dia Allah Taala kabulkan doa dia dengan keadaan yang cepat. Ha, dia bukan Allah guna summa. Tapi dia dalam keadaan yang cepat Allah Taala Allah Taala dengar permohonan Nabi Musa dengan perempuan tadi tu dia datang salah seorang kepada Musa jemput Musa datang ke rumah ke rumah dia okey kita baca pada ayat dia ayat 25 ni fa'udzubillahi <tid> minasyaitanirrajim fa'a'tu ihdahuma tamshi alastah qalat ah kita baca dulu terjemahan dia kemudian salah seorang daripada perempuan dua beradik itu datang Siapa dia? Kakak dia ke adik dia? Sekejap lagi kita akan sebut. Kita sebut ketika cerita dia dikawinkan. Ha, kita baca dulu kisah ni. Maknanya salah seorang daripada dua perempuan tu datang. Ha, mendapatkan Musa dalam keadaan yang istihya. Dalam keadaan istihya. Dalam keadaan yang malu-malu. Malu-malu ha, ni dia boleh merujuk kepada dua sama ada pada berjalan ataupun sama ada pada perkataan. Ha, ada riwayat daripada Umar, tapi bukan hadis Nabi lah. Umar mengatakan perempuan dia datang dalam keadaan dia tutup muka dia, dalam keadaan dia malu nak bertemu dengan Nabi Nabi Musa. Ha, tapi adakah dia datang tu kehendak diri dia? Ha, adakah dia datang kehendak diri dia? Pertama, kita tahu dia datang, salah seorang datang jumpa Musa dalam keadaan yang malu-malu. Perempuan itulah sifat yang sangat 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 sinonim yang sangat bagus bagi perempuan iaitu mempunyai sifat malu. Datang dia kepada Musa. Tapi kita tengok mereka berkenal-kenalan dulu tak? Ha, maksudnya mereka sembang perkara yang penting tak ataupun mereka ambil peluang nak sembang panjang ayat Quran sendiri cerita ayatnya pendek satu ayat je ha kalau kita tengok cerita tu tengok pada ayat ni memang orang dulu ni memang ha, perempuan akan malu ada ha, sifat malu yang ada pada perempuan jadi perempuan tu kata dia bagi tahu ha dekat sini kita belajar perempuan tu di, bukan dia nak jumpa Musa tu kerana dia tergedik-gedik suka kat Musa tu. Tapi tujuan dia datang, siapa yang suruh dia datang? Ayat kata, Qalats inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ha, dia bagi tahu. Dia, dia, dia kata, Bapakku yang suruh jemput kau datang. Ah ha, Bapakku jemput engkau untuk membalas, memberi ganjaran kepada engkau sebab engkau memberi minum binatang tenakan kami. Ha, maksudnya Allah Ta'ala tolong Musa, yang Musa tu ikhlas tolong orang, dia tak kenal siapa-siapa pun. Dia, dan dia tak minta perempuan tu habuan apa-apa pun. Betul tak? Tetapi inilah konsep dia. Kalau kita selalu tolong orang, Allah Ta'ala akan selalu tolong kita dalam hadis tadi. Lepas tu Allah Ta'ala hantar perempuan-perempuan tadi pun datang. Bagi tahu bapak dia nak bagi upah pada dia dan Nabi Musa dia tahu sebab sebelum tu kan perempuan tu cakap dia uh, kenapa mereka duduk kat situ dia cakap bapak dia tua kan ha, jadi Musa tahu kisah bapak dia tua tu dia tahulah tapi perempuan ni dia nak dia cakap dia datang sebab bapak dia hantar maknanya bukan dia suka-suka ha, bapak dia dah suruh yang dia datang jemput dia kemudian Allah Taala cerita Nabi Musa pergi tak ha Nabi Musa pergi tengok ni kita tengok Nabi Musa dia pergi. Kita tengok bagaimana Allah Taala cerita pada kita. Falamma ja'a wa qassa 'alaihi al-qafaf qala la takhaf. Okey, maknanya Nabi Musa terima undangan tersebut. Tapi Allah Taala tidak cerita bagaimana perjalanan Musa pergi dengan perempuan tersebut ke rumah bapaknya. Ha, tidak ada tidak disebutkan tapi ada riwayat ada riwayat ya okey dia ada satu riwayat tapi riwayat ni sebab sekarang kan kita umpat jemput dia Lepas tu Musa pun memenuhi undangan. Tapi ayat tu tak sebut. Mereka sembang apa on the way nak pergi rumah tu tak ada. Menunjukkan bahawa tidak berlakunya Allah taklah tidak cerita nak bagi tahu dekat kita. Lelaki tak kenal kan, bukan mahram, betul tak? Lelaki asing dengan seorang perempuan. Ha, maka ayat tu tak cerita. Kalau kita ada riwayat. Tapi riwayat ni riwayat ni adalah riwayat. Uh, ni saya saya tak apalah saya uh, saya sebutkan terus. Nah, riwayat ni mengatakan Uh, yang jemput yang jemput Musa tu okey ni riwayat ni hadis riwayat at-Tabrani ada hadis hadis riwayat at-Tabrani dalam Mujam Musaghir dalam As-Saghir ataupun dalam Al-Awsat ha, saya dah bagi nombor hadis dia kemudian dia juga riwayatkan oleh Al-Khatib dalam Tarikh Al-Baghdad ha, ni ada hadis tapi hadis status macam mana? Sekejap lagi saya sebut. Dalam hadis ni... Okay. Dinyatakan bahawa... Senya. Okay. Nabi SAW pernah bersabda. Maksudnya... Hadis ni kata Nabi pernah bersabda dengan Nabi tanya. Nabi tanya dekat para sahabat. Yang riwayat hadis Tobroni ni... Saya tak bawa lah riwayat dia. Tapi saya baca saja. Ha ada hadis. Dia bukan isra'iliyat ni. Ni ada hadis. Tapi hadis tu, kita sebutlah terus status hadis tu. Tapi hadis ni, para ulama hadis, mereka membuat saringan hadis tu, maka hadis tu lemah. Ha, maksudnya, hadis yang riwayat uh, At-Tarboni ni, riwayat tu dia lemah. Yang melemahkan riwayat tu, ha, macam Al-Bukhari, Al-Bukhari, Al-Imam Bukhari kata perawi dalam hadis tu dalam dia macam ni. Kalau kita belajar hadis, jangan cepat-cepat terus guna. Dah terima hadis, langkah yang berikutnya, okey, jom kita tengok status hadis ni, status hadis ni. Kuat ke tak kuat? Sahih ke dhaif ke? Ha, maka para ulama jumpa hadis. Okey, bila jumpa hadis dia persaring. Jadi hadis ni yang riwayat At-Tabrani ni, sebab sebut kandungan dia apa, maka para ulama hadis kata dalam sanad tu dalam perawi hadis tu ada seorang namanya Uwaid bin Abi Imran ha, dia ni kata Al-Bukhari seorang munkarul hadis. Ibnu Hajar Asqalani mengatakan seorang yang dhaif lemah. Menurut Ibnu Katsir dalam Bidayah wa Nihayah dia kata seorang yang lemah. Maksudnya hadis ni lemah. Ha, tapi dia bukan palsu. Tapi dia lemah. Tapi ada juga hadisnya. Ha, tapi hadis tu lemah. Ha, dihukum oleh para ulama hadis. Okey, hadis tu cerita pasal apa? Hadis ni sebenarnya cerita tentang apabila uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam dia buka soalan. Nabi tanya. Uh, Nabi tanya tentang kamu tahu tak nak jawab apa uh, tentang Musa ni? Okey. Musa. Dia ada soalan lah. Soalan pertama dia, Nabi ditanya apabila korang ditanya tentang berapa lama tempoh Musa bekerja dengan bapa perempuan tu nanti kita akan sebut. Lepas tu mereka ditanya tahu tak dua beradik tadi tu yang mana satu yang Nabi Musa kahwini? Okay. Ada. Kita sebut dia punya maklumat dia. Tapi hadis samalah hadis sama. Dan kemudian kita uh, dalam hadis tu menyebutkan bahawa senya uh, Nabi Musa ketika dia berjalan dia tak jalan di belakang perempuan tu. Tetapi Nabi Musa dia berjalan di depan perempuan tu. Maksudnya perempuan tu berada di belakang Nabi Musa, Nabi Musa berada di hadapan perempuan tu. Ah ha, itu saya nak cerita tentang bagaimana perjalanan Nabi Musa pergi ke rumah lelaki seorang lelaki tua tu maknanya bapa kepada perempuan tu. Ha, okay, okey jelas. Ada hadis tu tapi hadis ni dia lemah. Ha, tapi dalam sejarah dalam kalau kita belajar sejarah, kalau hadis dan sejarah ni masih lagi uh, kita boleh ambillah maklumat tu. Tapi dia tidak sahih lah. tapi dia dia, dia dia daif dia lemah. Ha, tapi ada maklumat tu Ha, bukanlah Israeliat tapi ada hadis tapi hadis tu lemah. Okey, tak apa. Kat situ kita kita kongsikan sedikit maklumat. Saya nak, maknanya saya nak bagi tahu pada tuan bahawasanya kalau kita belajar kisah-kisah dalam Quran, kadang-kadang tak cukup dengan ayat Quran, ada juga hadis. Tapi hati-hati dengan hadis tersebut. Ha, ini sepatutnya yang kita belajar. Bukan nak baca Israeliat, ambil ruang Israeliat. Walaupun ada Israeliat itu yang yang boleh diterima. Ah tapi cari dulu ada tak hadis. Okey, kemudian kita lanjutkan lagi. Okey, kita lanjutkan lagi. Yang mana ketika Nabi Musa sampai dekat rumah lelaki tua tu. Maka Allah Taala cerita fala ja'ahu. maka ketika Musa datang. Nabi Musa buat apa? Waqaffa alayhi alqafafa. Qala la takhaf Maka Nabi Musa ceritakan kisah-kisah. Ha, kenapa saya bulatkan a, perkataan Al-Qasasa? Kenapa ada bulatan biru dan warna merah ni? Ha, ayat 25 ni lah menjadi penamaan surah itu suratul qasas. Jadi jadi kalau orang tanya a, macam mana Atau ataupun kalau orang tanya surah Al-Qasas tu surah kisah-kisah, kisah siapa? Aa, dari mana sumber datangnya surah Al-Qasas? Maka kita jawab, oh perkataan Al-Qasas ada pada ayat nombor 25 kisah Nabi Musa. Al-Qasas dekat situ, cerita-cerita tu sebenarnya dikaitkan dengan Nabi Musa. Nabi Musa cerita panjang lebar kepada lelaki tua yang telah mengundang dia datang ke rumah dia. Daripada kisah Musa dia letak nama surah tu so, al Qasas. So lepas ni kalau baca Suratul Qasas ingat Al-Qasas itu merujuk kepada penceritaan Nabi Allah Musa alaihi wassalam kepada lelaki tersebut. Dan lelaki tua tu kata, la takhaf. Lelaki tu kata apa? Oh, kau jangan bimbang. Kau jangan bimbang. Dia kata, najauta minal qawmil zalimin. Ha, engkau telah selamat daripada kaum yang zalim itu. Maknanya Nabi Musa kan dia cerita tentang macam mana dia lahir, macam mana dia melarikan diri, sampailah datang ke rumah lelaki tu. Maka lelaki tu dia tahu apa yang Firaun tu buat perbuatan dia buat tu maka lelaki itu sendiri mengatakan ah engkau sekarang tak apa dah selamat dah daripada kaum yang zalim itu okey lepas tu apa lagi berlaku ayat nombor 25 kan okey cerita sambungannya sekarang nabi Musa dia seorang lelaki yang bukan mahram. Betul tak? Dalam rumah tu, Allah hanya cerita dua orang perempuan je. Lepas tu, bapak tu pula sudah tu, sudah tua. Sekarang kita kena tahu cerita ni eh. Okay, lelaki yang jemput Nabi Musa datang rumah dia tu adalah seorang lelaki yang sudah uzur. Sudah tua dia. Lepas tu ada dua orang perempuan. Dan kita tahu dua perempuan tadi tu Uh, mereka yang buat kerja mengembala kambing-kambing tu. Jadi perempuan uh, salah seorang daripada perempuan itu. Uh, ini yang saya nak sebut hadis juga. Hadis yang riwayat Tabrani tadi itu disebutkan perempuan ini adalah as-sughra min huma iaitu adik yang paling kecil daripada dua perempuan tu maksudnya bukan kakak tetapi yang adik ha, nabi sebut di kan yang hadih lemah tadi yang dhaif tadi dikatakan perempuan yang kecil as-sughra min huma ha, perempuan tu perempuan yang kecil okey maka oke okay, tak apalah tu tercatatlah kat situ tapi uh, yang pasti salah seorang okey kalaulah hadis ni maksudnya maksudnya kalau kalau hadis ni tak ada yang lemah ni pun tetap salah seorang lah. okey yang mana salah seorang tu dia kata qalat ihdahuma salah seorang di antara dua perempuan itu dia berkata dia kata kat siapa dia kata ya abati dia kata ayah is Ha, dia kata, Ya abasti, ha, saya tak nampak dia punya kuat Dia kata, Ya abatis ta'jirhu. Dia kata, Ayah, ambillah dia jadi staff kita. Ah, ha, ambillah dia untuk diberi upah. Nah, ha, diberi upah. Lepas tu, dia bagi tahu sebab. Sebab apa Musa tu, elok kita jadikan dia sebagai pekerja kita. Dia kata, Inna khaira manista jartel. Al-Qawiyul Amin. dia sebut ada dua. Ada dua karakter yang ada pada Nabi Musa. Pertama dia kata ayah, kalau kita nak ambil orang tu kerja, mestilah orang itu adalah orang yang terbaik untuk ayah bekerja ialah orang yang apa? Al-Qawiyu. Al-Qawi itu maksudnya dia kuat. dia kuat. Al-Amin adalah orang yang aman Orang yang amanah. Okey, amanah. Isunya, isunya kan, macam mana perempuan tu, dia boleh tahu Nabi Musa ni al-qawi dia kuat dan macam mana dia tahu Nabi Musa ni dia adalah seorang yang amanah. Ha. Situ timbul persoalan kan. Sedangkan, baru sekejap je jumpa Musa. Okey, hadis yang saya sebut tadi ni yang saya sedok baca yang saya sebut pada tetera perempuan tadi ni hadis yang riwayat at-Tabrani tadi yang lemah tadi tu kan Aa, dalam hadis ni diriwayatkan bahawa senyap Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda okey kenapa perempuan tu Dia cakap dekat ayah dia Kalau nak kerja dengan kita ya, Kita perlu orang yang ada tenaga Orang yang kuat Kenapa dalam riwayat hadis tu nabi sebutkan perempuan tu dia cakap Musa waktu tolong beri mereka minum air eh, bagi haiwan gemba, uh, haiwan tenakkan mereka minum air tu nabi Musa telah mengangkat satu batu yang berat daripada telaga tu sedangkan Al-Quran tak cerita pun kan dia, kita terus, terus, tolong. Okey. Ada riwayat daripada daripada Umar. Ha, tengok, saya dia, saya bawa, saya, saya datangkan dekat nota tu, ada riwayat daripada Saidina Umar. Ha, daripada Saidina Umar yang riwayat dia ni dicatatkan oleh Abu Bakar Ibnu Abi Syaibah. Okey. Dalam tafsir Ibnu Katsir, Ibnu Katsir kata sanad hadis sahih. Maksudnya daripada Umar, Umar dari sebenarnya daripada Abu Bakar, ya eh, daripada Ibnu eh, daripada Ibnu Abi Shaybah, sampailah perawi-perawi sampailah kepada Umar yang mana Umar ni cakap, Umar yang interpret. Ha, tapi ada hadis tadi. Tapi hadis tadi lemah. Kalau hadis riwayat tabrani tadi, memang Nabi sebut yang perempuan tu cakap bahawasanya dia ni dia ni Musa dia telah mengangkat satu batu yang berat dari di, di telaga tu. Okey, hadis tu ada tapi riwayatnya lemah. Okey, kita nak kuatkan lagi. Maka ada riwayat dari Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, dia kata macam ni. Dia kata Musa alaihi salam ketika dia sampai dekat sumber air negeri Madian, dia jumpa sekumpulan manusia beri minuman ternak tadi lah. Okey, lepas tu Umar kata, Setelah mereka selesai beri minum, mereka tutup balik perigi tu. Mereka tutup tempat air tu dengan satu batu yang besar. Kalau ikutkan nak angkat batu tu nak tolak perlukan 10 orang lelaki. Tiba-tiba apabila Musa nampak dua perempuan tadi tu, maka Musa, kan kita tahu Musa bertanya kan dalam Quran sebut, lalu Musa tu dia tolong perempuan tadi tu dengan apa? Dia tolak batu tu dia angkat. Ha, lepas tu dia bagi dengan satu beks, dengan satu uh, apa a uh, timba sampailah kambing-kambing tu kekenyangan hari riwayat ni tapi riwayat ni dia tidaklah marfu ah. dia tidaklah sampai macam dikirakan sebagai hadis sebab dia dia bukan termasuk perkara akidah kan para sahabat tak sebut tentang akidah tapi dia sudut penceritaan tapi sanad dia sahih sampai ke Umar itu kata Ibn Kathir maknanya kalau kita ambil hadis yang lemah riwayat Tabrani tadi dengan riwayat Umar ni ada maklumat kat situ cuma hujungnya wallahu taala alam tapi ada sebab kita nak cari jawapan kenapa perempuan ini dia boleh kata Umar tu uh, Musa tu seorang yang al-qawi dia seorang yang kuat ha maka ada riwayat kata sebab dia angkat batu yang besar tadi wallahu taala alam Quran tidak cerita. Hadis Nabi yang hadis Nabi yang sahih tak cerita cuma ada yang daif, tapi masih lagi ada hadis dia. Wallahu taala alam. Okey? Ah ha, dekat situ. Kemudian macam mana Musa dik anak tu dia kata kat bapak dia seorang amin, dia seorang amanah. Ah ha, macam mana nak jawab pula? Kan sedangkan tak kenal. Maka hadis yang saya sebut tadi tu Ruwayat topo berani tu amanahnya perempuan tu dia tahu macam mana Musa ni amanah sebab Musa tu dia berjalan dia dia berjalan di depan perempuan tu perempuan tu berjalan di belakang lelaki tu maknanya Musa ni bukan seorang yang nak mengambil kesempatan seorang yang amanah bayangkan Musa kan ha, jadi amanahnya Musa pada konteks tu pada konteks itu dia seorang yang memang amanah dari sudut hukum hakam tak ambil kesempatan pada perempuan dia jaga perempuan tu ha, kat situ nampak tak itu saya nak sebutkan kenapa dipanggilkan hujah kata dia tu kuat dan dia tu amanah wallahu taala alam Allah saja yang lebih mengetahuinya okey jelaslah dekat situ okey Daripada ayat 26 ni, kalau kita nak jadikan pengajaran kepada kita, oh sangat-sangat bersesuaian. Ayat 26 ni lah yang diguna pakai kalau HR, human resource kan. Nak ambil staff bekerja, kalau tentuan nak cari staff, ada dua syarat ni. Demisi al-qawi, kuat. Kuat dalam konteks kita, kuat bukan hanya pada tenaga. Kuat juga boleh merujuk kepada skill. Dia ada kemahiran. Kalau dia ada kemahiran dan dia amanah pula, oh lagi baik. Dia dipanggil skill dan amanah. Maksudnya dia expert. Kau itu boleh merujuk kepada dia ada kemahiran. Dia ada, dia ada skill dan sebagainya. Ayat ni dijadikan untuk ciri-ciri pekerja yang Islam minta kita pilih. Mestinya Al-Qawi dan mestilah al Al-Amin. Okey, selesai. Akhirnya, Musa diberi tak pekerjaan? Musa bekerja tak dengan si lelaki tu? Bapak dia ambil tak? Bapak dia ambil, dia bekerja. Tetapi, kan? Bapak dia tentu ambil sebab apa? Sebab, lep, sebab dia tahu tadi anak dia kan boleh balik awal. sapu pula? Kenapa boleh balik awal kan? Kita sebut. Lepas tu, dia nampak sendiri Musa depan mata. Musa cerita apa berlaku dekat dia. Tentu lelaki ni, daripada apa yang Musa cerita dia lahir sebagainya, tentu Musa ni bukan calon-calon orang. Seorang yang salih kan? Betul tak? Kan? Jadi, anak dia pula yang recommend dekat bapa dia. Sebab anak dia yang tahu apa yang berlaku antara dia dengan Musa. Maka bapa dia ambil dia bekerja. Tetapi isunya adalah, kalau ambil Musa kerja, Musa kena duduk lama-lama kat situ. Macam mana nak bercampur dengan anak perempuan dia? Dahlah dia dia tu orang asing, betul tak? Kan, betul lah. Bukan mahram kan? Nak letakkan dia kat mana ya? Nanti nak keluar masuk rumah, masuk kandang apa, nanti akan bertembung dengan anak dia, bertembung, bertembung apa semua kan? Takut berlaku apa-apa yang bukan-bukan. Betul tak? So, lelaki dia seorang yang bijak. Ha. Dia seorang yang bijak, dia buat apa? Dia offer dekat Musa untuk bernikah dengan salah seorang anak dia. Ha, dekat sini. Bijak tak lelaki ni. Kita tengok lagi kebijakan dia. Dan kita tengok Musa terima tak? Kenapa Musa terima? Kita akan berikan jawapan dia. insya Allah pada malam ni. Itulah ciri-ciri seorang bapa. Tapi sayang bapa sekarang minta pula Pak Wu datang datang rumah. Betul tak? Bapak-bapak moden sekarang. Ah mana Pak Wu kau? Bawa datang rumah, ayah nak tengok, bawa datang. Dia bawa pula datang macam tu. Akan bukan tak boleh, boleh dengan dengan uh, maksudnya uh, dengan syarat-syarat tertentu lah. Boleh lelaki tu datang rumah, ayah nak kenal dengan dia, tak apa. Uh, belajar, belajar menjadi bapak yang soleh yang menjaga haiwal anak-anak perempuan dia. Tapi kalau sampai lelaki tu boleh keluar masuk tanpa ada batasan, boleh tidur lagi tanpa sebarang sebab. Ish. Tak takut ke bapa tu dengan hadis Dayus? Ha, hadis Dayus ni adalah ketua keluarga yang dia tak ambil kisah tentang maksiat yang berlaku dalam rumah tangganya di hari akhirat Allah tak nak tanya, Allah Taala tak nak tengok muka dia. Allah Taala tidak mahu berkata-kata dengan dia. Maksudnya Allah Taala sangat murka. Ha, jadi, kalau kita lelaki sebagai seorang bapa yang ada isu macam ni, kena fikirlah. Ambil kisah ni jadikan sebagai teladan. Hai, anak kita ni lain macam dah tipah. Kan? Betul tak? Cakap dekat isteri tu. Kita duduk tengok dia lelaki tu selalu datang rumah kita ni. Kita kahwinkan dia cepat-cepat tipah si, simak mak dia pula kan mesti kata ish kanak kita masih belajar lagi bang ha, contoh jadi drama pula malam ni taklah kita ambil kisah ni untuk kita belajar untuk kita belajar baiki diri kita sebab saya pun ada anak perempuan hmm betul tak saya akan jadi bapa jadi sampai pada situasi saya nanti saya ambil kisah ni jadi teladan Kadang tengok ai hey, lelaki ni bukan datang waktu raya je ha betul kan eh hey, dia dah lain macam ni maka offer dia. Baca ayat 27 lah. Maka nabi, maka lelaki tua tadi tu dia cakap kat Musa. Dia kata qala ini, uridu an unki haka ihdal ihdabanatiya hataini ala an ta'duruni samaniyah ijajin. Kita baca cerita dia. Bapa kepada perempuan itu dia berkata kepada Musa. Dia cakap Aku nak nikahkan kau dengan salah seorang daripada dua anak perempuanku ini. Ha, salah seorang tu yang saya sebut tadi tu. Kalau ikut hadis tu si adik tu. Jadi, jadi jadi, kejap eh. Kejap. Anak perempuan saya ni. Namanya Aisyah, Kacau kejap eh. Kejap, kejap. Ha ni. Okey. Jadi kalau eh riwayat tadi kalau kita guna perempuan tu adalah si adik, pengajaran dia apa dapat kita belajar? Maknanya kalau adik tu kahwin dulu daripada kakak, kalau orang kita kata apa? Orang kita akan kata langkah langkah bendul kan. Orang kita kata dia adalah langkah bendul. Sebenarnya langkah bendul ni tak ada pun dalam agama. Tak ada dalam agama. Kesian dekat si adik tu. Terpaksa nak nunggu kakak dia. Sebenarnya tu tidak ada. Jadi kalau kita ambil riwayat yang tadi tu. Kalau riwayat tu, riwayat yang lemah, walaupun dia lemah. Maksudnya kalau dia adik kepada kakak tu. Maknanya boleh untuk kawinkan adik dulu daripada si kakak. Dan Kenapa lelaki tu kata aku hendak mengkawinkan engkau dengan dua anak perempuanku nak menunjukkan bahawasanya bapa tu dia adalah wali. Ha, sebab tu perkahwinan ni memang disyaratkan adanya wali. Kalau tidak ada wali barulah datang kepada wali hakim sebagainya lah. Jadi dekat sini ada isu pasal wa, wali sebab perempuan tadi dia masih anak dara maka bapa dia nikahkan supaya so bapaknya menjadi menjadi wali. Okey, Lepas tu bapa dia letakkan syarat mahar kahwin dia. Ah ha, mahar kahwin dia. Kita tengok mahar kahwin dia apa. Okey, mahar kahwin. Bapa dia kata dengan syarat dia kata, tengok ya. Adakah bapa dia letakkan tak boleh deal dah? Okey, tengok dulu ayat dia. Dia kata ila anta juruni thamaniah ijjin dengan syarat engkau bekerja denganku selama 8 tahun. Tu mahar kahwin dia 8 tahun. Lepas tu dia cakap, kita tak tahu lagi Musa terima tak terima. Lepas tu bapa lelaki tu, tu cakap. Dia kata fa in atsam ta'shra فَمِنْ wa ma uridu an أَشُقَّ عَلَيْكَ ha, Dia cakap, dia kata mahar kahwin dia syaratnya kalau nak nikah dengan anak, salah seorang anak perempuanku mahar kahwinnya ditukar dalam bentuk, bukan bentuk wang ringgit lah tapi dalam bentuk pekerjaan, dalam bentuk apa? Uh, dalam bentuk amal, beri servis, perkhidmatan boleh Uh, mahar, kahwin bukan semestinya kena dalam bentuk nilai. Eh, benda, mestilah benda tu bernilai. Tapi bukanlah mesti duit. Tak ada pun dalam agama ni menetapkan mesti seratus, mesti dua ratus, mesti tiga ratus. Sebenarnya tak ada pun. Tapi dia memang hak perempuan lah. Untuk mahar kahwin tu, hutang pun boleh. Tak ada rukun dalam nikah kata tunai utang pun tak apalah. Ah ha, tapi dekat sini kita belajar, Bahawa mahar kahwin itu tidak semestinya dalam bentuk wang tapi dalam bentuk servis. boleh. Maka dia kata 8 tahun. Maknanya yang wajibnya maharnya 8 8 tahun. Lepas tu dia lepas tu dia bagi cadangan. Kalau kau nak tambah 2 tahun lagi jadi 10 tahun, ah itu terserahlah dekat kau. Kata aa, kata bapak tadi tu. Dia kata, aku letak syarat-syarat tadi bukanlah bertujuan nak susahkan kau. Engkau akan dapati, insya Allah aku daripada orang yang baik layanannya. Okey. Kita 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 ulas ayat ni. Okey. Banyak kita dapat belajar kan? Okey. Lelaki ni kalau eh kalau kita duduk kedudukan kedudukan Nabi Musa, kalau tuan-tuan dapat bakal pak mentua kata, engkau kerja syarat nikah dengan anak aku kan? Ha, aku ada ladang sawit tu. Ha, engkau kerjalah. Engkau jadilah kuli. Engkau jadilah, uh, engkau jadilah orang yang ambil sawit tu 8 tahun. Ha, tu syarat syarat maha kahwinnya. So agak-agak macam mana? Ha. Cik oh, lain Pak pakcik. Lama berbenar 8 tahun tu. Kan? Eh, berat kan? Betul tak? Lepas tu, Pak Bentu, bakal Pak Bentu tadi cadangkan ah, Kalau kau kerja 2 tahun lagi ah, Baguslah ah, Tapi itu bukanlah aku wajibkan Lepas tu dia boleh cakap dekat hujung tu 8 tahun tu bukan nak susahkan kau pun InsyaAllah Kau akan dapati aku orang yang Orang yang tak akan menzalimi kau Kalau kita tengok dia, macam, dia, dia macam ada kontradik tau Kontradik apa? 8 tahun Lepas tu cakap tak menyusahkan. Ya eh, lamalah 8 tahun tu. Kan? Tetapi ha di sini kita belajar bagi Nabi Musa, Nabi Musa terima tak? Kenapa dia cakap 8 tahun tu a 8 tahun tu tak susah. Adakah Nabi Musa terima? Dan kalau Nabi Musa terima, kenapa Nabi Musa terima? Kita akan gunakan ayat dalam surah ni juga untuk dapatkan jawapan. Uh, ambil pada fasa satu. Okey. Jawapan dia sebenarnya memanglah bapak dia tu cakap kalau kita tengok eh ya, tengok orang yang bijak macam mana dia buat pilihan. Bapak dia cakap, dia cakap kan, "Wama uridu an ashaqqa alayka." Dia kata aku bukan nak susahkan kau. Kalau kita dengar 8 tahun nak bagi servis, oh, 8 tahun. Ha, tapi dia nak kahwin buat macam mana kan? Ha, Tapi Nabi Musa dia tak minta kurang. Uh, Pak Cik uh, 6 tahun je lah. Boleh tak? Ataupun deal lagi, deal lagi. Empat uh, 4 tahun Pak Cik. Pak Cik kan dah tua. Uh, tapi kenapa Nabi Musa dia tak deal? Kenapa dia tak minta kurang? 8 tahun ni lamalah lah Pak Cik. Saya lama tak balik kampung. Empat uh, 4 tahun je lah Pak Cik kan tapi kenapa dia tak kenapa Nabi Musa tak minta kurang? Ha agak-agak dalam wanita. Seronok kan cerita ni kan? Kenapa? Okey, sebenarnya orang yang bijak tengok. Nabi Musa sebenarnya dia bukan mengambil kira dia bukan mengambil kira sebab nak kahwin dengan perempuan tu je. Bukan sebab Nabi Musa pun tak kenal perempuan tu. Tetap betul -betul. Bukan sebab perempuan tu dia terima 8 tahun tu. Tetapi sebab apa? Okey, tapi kita tak jumpa lagi dia sujud setuju eh. Ha, sebab tu kalau orang tanya, kalau orang tanya, eh, tak menyusahkan ke dapat dapat bapa mentua, bapa mentua macam tu 8 tahun. Kan? Tapi kalau kita baca ayat ni, bapa dia Bapak mentuanya Musa ni, bakal bapak mentua Musa ni, pakcik tua ni, dia tak dia tak kata muktamad. Ha, No deal Dia tak cakap pun Betul tak? Ha, dia cuma Dia cuma Letakkan syarat awal Lepas tu dia kata Kalau boleh bagi doktor lagi Tak apa Aku tak nak susahkan kau Lepas tu kau dapati Aku di kalangan orang Yang baik layanannya Maknanya Belum putus lagi pun sebenarnya Dia nak tahu Putus tak putus Tengok apa respon Daripada mu Musa Dari Nabi Musa terima Lagi kita akan ulang balik ayat ni Okay Nabi Musa cakap apa pada ayat nombor 28? Ha, ni, ni ayat yang terakhir sekali ni. ni. Nak ambil lah untuk fasa satu ni. Maka Musa kata, Kala. Musa menjawab. Zalika baini wa bainaka. Ha, syarat mahar itu, penjanjian itu antara aku denganmu. Maknanya Musa kata apa? Deal. Saya terima pakcik. Dia terima. Lepas tu Musa cakap. Ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alai. Yang mana daripada dua tempoh itu yang aku tunaikan, maka jangan lagi macam nak ungkit-ungkit ke, uh, tak ada sebarang isu dah. Dua. Dua. Dua tempoh tu maksudnya, lapan tahun satu tempoh, ataupun tambah lagi dua tahun jadi sepuluh tempoh. Maknanya Musa kata, uh, yang mana satu dari dua tempoh tu maknanya tentulah 8 tahun Nabi Musa akan tunaikan. Betul tak? Aa, tapi kalau Musa tak tak dapat tunaikan lagi 2 tahun tu, maka tak ada isu akan timbul lah selepas tu. Lepas tu Nabi Musa kan mana aa, mana ada agreement nak buat? Betul tak? Mana ada dokumentasi nak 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 buat aku janji? Maka mereka menggunakan Allah sebagai saksi. Wallahu ala ma naqulu wakilun. Musa kata, Allah lah yang akan mengawasi apa yang kita telah deal tu. Yang telah kita bincang tadi tu. Okey. Isunya. Kalau kita baca ayat 28, maknanya Nabi Musa terima. Maknanya bagi Nabi Musa tak susah pun. Kenapa Nabi Musa kata dia terima? Okey. Pertama, Nabi Musa kan dia sebatang kara, dia seorang diri betul tak? Keluar kemudian, maka dia memerlukan tempat tinggal, dia memerlukan makanan. Bukan masalah, bukan pada isu aa, perempuan nak kau itu saja, tapi kan lelaki tu duduk rumah pak mentua dapat apa? Dapat apa? Bolehlah ada tempat tinggal, ada tempat untuk berlindung betul tak? Kan tadi bapak tu cakap apa? Oh, kau selamat duduk kat sini. Kau selamat daripada zalim tu. Maksudnya, Nabi Musa dapat perkara besar 8 tahun janji selamat. Betul tak? Isu keselamatan dah. Betul tak? Isu selamat nyawa dia. Satu isu. Lepas tu dapat pula makan, minum. Dapat tempat tinggal. Nabi Musa Nabi Musa terima. Lepas tu, kenapa Nabi Musa terima juga? Para ulama mencari ulasan dia. Okey, kerana Nanti kita nanti kita nanti kita cari dalil dia. Ha, okay. Boleh tak kalau saya katakan okey saya, saya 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 bagikan satu idea, saya nak tuan-tuan setuju tak dengan saya tapi tu tak kena bagi saya satu dalil. Uh, kenapa suju? Saya nak cari ayat Quran. Okey. Boleh tak kita katakan Nabi Musa terima ni sebab dia mengambil kerekis dia telah membunuh Uh, kes dia menjadi orang buruan Firaun boleh tak? Uh, boleh atau tak boleh? boleh Ustaz uh, apa alasan kita kata-kata kita kata dia boleh? Uh, sebab dia kan sebatang kara datang ke sana uh. selain sepinggang so jadi bila ada seolah hmm. macam ini adalah tempat untuk dia memulakan kehidupan baru Ustaz ya yeah. adakah uh, adakah ah uh, Fir'aun takkan dapat cari dia sampai kematian? <laughs> 8 tahun kan? Okay, betul lah jawapan dia. Iyalah uh, yelah kan, logiknya apabila kes tu dah lama kan? Kes dah lama, kes pembunuhan tu dah naik sampai Lapan uh, 8 tahun. Tapi bukan 8 tahun. Nabi Musa buat berapa tahun? Kalau kita baca Al-Quran, kita takkan jumpa berapa tahun. Kita jumpa 8 tu pastilah. Tapi Nabi Musa sebenarnya dia tambah lagi 2 tahun. Maknanya Nabi Musa dia rela. Sebab ialah kita tahu kan. Maksudnya, kes kan. Kes mahkamah. Contoh kan. Kes bunuh. Tahun pertama mungkin orang orang duduk bising lagi kan. Dapat tak pembunuhnya? Tak dapat lah tuan. Naik tahun ke-2. Ta mungkin tahun ke-8. Mungkin tahun ke-10. Okey. Kes tutup. Close. Ha, Contoh kan. Contoh. Boleh juga kita kata macam tu. Sebab apa? Okay, saya buktikan. Okay, saya minta tuan-tuan patah balik kepada surah Taha. Ha, tapi kita dah sebut dah mula-mula waktu dia lahir tu. Tapi ada kaitan dengan cerita ni. Ha, kita kena pergi kepada surah Taha. Uh, waktu dia kelahiran dia. Ha, surah Taha. Ada jawapan dekat situ. Kita nak cari jawapan kenapa Musa dia memilih. Ambil juga 8 tahun tu. Lepas tu dia tambah lagi 2 tahun. Kenapa? Ha, alasan dia ada alasan dengan keselamatan diri dia. Kita tengok dekat surah Taha. Patah balik pada nota yang waktu dia lahir tu. Ha, surah Taha kan cerita dia pendek je. Tengoklah surah Taha. Ha, dekat ayat 40. Ha, surah Taha. Waktu kita baca dekat surah Taha ayat 40, ingat tak? Waktu kita belajar dulu yang Nabi Musa dia minta pada Allah beberapa permintaan tu kan? dia minta lapangkan dada, dia minta mudahkan urusan, lepas tu dia minta dia minta lantik-lantik Harun, betul sebagai pembantu dia. Akhirnya Allah kabulkan doa dia kan. Lepas tu Allah Taala cerita balik pada dia apa nikmat yang dia pernah dapat. Maka Allah Taala cerita dia nikmat dia selamat. Kalau kita baca dekat sini kan ayat 40 tu. Okey Allah Taala kata antara nikmat dia dapat selain dia dapat patah balik kepada emak dia masa bayi tu tuan kata apa? wa qatal tanfsan fanajjayna okay. ka minal ghammi wa fatanna ka Allah Taala kata lalu kami juga selamatkan engkau daripada kesusahan pembunuh itu pembunuhan itu dan kami telah lepaskan engkau berkali-kali daripada pelbagai cubaan kemudian kata Allah falabith سِنِي fi ahli madiyan ni jawapan dia Lepas tu kata Allah, engkau tinggal dengan selamat beberapa tahun di kalangan penduduk negeri Madian itu. Dapat Namp -namp tak jawapan dia? Maknanya, Nabi Allah Musa, dia tambah lagi dua tahun just supaya menjadi sepuluh tahun. Tadi kita akan sebut dalil dia yang kata sepuluh tahun kerana ada kaitan juga dengan kes dia yang dicari oleh Firaun tu. Ha, sebab tu beradanya Musa di Madian itu adalah di antara nikmat-nikmat Allah beri kepada Musa supaya dia terselamat daripada Firaun. Jadi kalau kalau duduk setahun, lepas tu tahun depan patah balik pergi Mesir. Mungkin orang akan ingat lagi kes dia. Jadi apabila dah lama dah lama, mungkin itu sudah tidak tidak ada. Jadi memang Allah Taala nak selamatkan Nabi Allah Musa, maka kita dapat jawapan. Oh rupa-rupanya bagi Musa tu sebenarnya 8 tahun tu tak lama pun. Oh sebenarnya tak susah pun bagi mu bagi Musa tengok orang yang bijak. Macam mana dia buat keputusan. Tapi ada sikit lagi. Okey, kita nak cari dalil sebab dalam ayat tu dia tak sebut berapa tahun. Dia tak sebut 10 tahun. Dia cuma sudah pastilah dia setuju tentulah 8 kan. Ah, ha, mana kata 10? Ha yang kata 10 tahun ada dalam hadis riwayat Bukhari. Ha ni hadis riwayat Bukhari nombor 2684. Kalau orang tanya mana dalil kata dia buat pilihan 10 tahun. Sebab ayat 28 tadi tak sebut. 8 tu pastilah kalau dia setuju bernikah tentulah 8. Tapi 10 tahun tu ha dalam hadis sebut. Okey cerita dia sebenarnya ada seorang Yahudi. Okey dia ni datang daripada Hirah. Hirah ni sebuah bandar yang dekat dengan Kufah di Iraq. Okey. Seorang Yahudi ni dia tanya soalan dekat Sa'id bin Jubair rah rahimahullah. Ha, Jubair Sa'id bin Jubair soalat tabi'in. Jadi seorang Yahudi datang daripada Iraq tanya dekat dia. Dia tanya, "Waktu yang manakah yang ditunaikan oleh Musa daripada kedua waktu yang ditetapkan itu?" Ha, maknanya orang Yahudi ni dia tahu kisah tu. Jadi kalau riwayat dari orang Yahudi, tentulah dia adalah daripada Israeliat. Nama pun Israeliat. Pengkhabaran daripada orang-orang orang Yahudi. Daripada daripada orang-orang yang ahli kitab kan. Ha, jadi lelaki tu tanya. Mana satu yang Musa terima? Uh, 8 ke 10. Said bin Jubir ni dia tak tahu lalu mencari-cari jawapan dia pergi cari sahabat nabi yang ada dekat Mekah iaitu ibnu Abbas <laughs> dia kata dia kata aku tak tahu kata uh, kata Said sampailah aku jumpa dengan ahli yang pakar di kalangan orang Arab di Mekah itu maka aku tanya soalan dekat dia aku ajukan soalan yang telah ditanya kepada aku maka Abbas kata apa al-Abbas mengatakan dia kata faqada aqsarahum. Ibnu Abbas kata Musa telah menunaikan waktu yang paling lama dan paling baik. Ha, paling lama, paling baik. Kenapa dia bagi jawapan macam tu? Dia kata inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qala fa'ala. Dia kata sebab Nabi Musa ni adalah Rasul Allah. Kalau Rasul Allah, kalau dia cakap dia pasti akan tunaikan. Jadi, yang katakan Nabi Musa memang duduk 10 tahun di Madian itu adalah riwayat Bukhari daripada kata-kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Bukan Yahudi tadi itu. Ha, tapi Ibn Abbas yang menyebutkan. Sebab Rasul kan? Dia akan pilih yang paling panjang dan paling lama. Seperti mana kita sebutkan tadi, kisah tadi. Ha, kenapa dia perlu lama berada di Madian. Maka habislah untuk fasa yang pertama cerita tentang Nabi Musa yang mana nanti pada hari Khamis kita akan masuk kepada fasa yang kedua. Hari kami kita masuk kepada fasa yang kedua macam mana Nabi Musa dia dapat wahyu jadi rasul. Ha, tapi itu hari Khamis lah. Okey tapi sebelum tu kita kena tutup untuk fasa ini dengan beberapa pengajaran yang boleh kita ambil. Ha, lepas tu dalam nota pun oh sebenarnya maafkan saya. Saya tertinggal satu hadis. Memang ada hadis Nabi pun yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri yang menjawab daripada Jibril. Ha, memang uh, yang paling panjang dan paling sempurna lah, iaitu 10 tahun. Okey. Okey. Sekarang kita nak ambil pengajaran dia. Ha, teladanlah sebis sedikit daripada kisah Nabi Allah Musa alaihi musallat wasallam. Kita dapat banyak juga maklumat kan Nabi Musa 10 tahun dekat Madian baru dia nak patah balik ke ke Mesir. Jadi di sini antara pengajaran yang kita dapat belajar antara dia kita ambil peluang pandai mencari peluanglah. Ha antaranya yang ni saya bagi cadanganlah daripada kisah yang Nabi Musa bekerja dekat rumah orang tua tu dan orang tua tu sendiri adalah orang yang pandai mengambil peluang. dua-dua ha, dapat kebaikan. Si, si si orang tua tadi pun dia dapat kebaikan sebab dia dah tua, ada ha, orang boleh jaga anak dia, sambil-sambil tu boleh jaga tenak-tenakkan dia kan. Ha, si Nabi Musa pun dia pun dapat juga kebaikan daripada peluang itu. Dua-dua ada peluang. So pandai mengambil peluang. Ya, itu ha, nombor satu. Yang kedua uh, kita dapat belajar di sini kenapa kenapa bapa tu dia nikahkan salah seorang je daripada dua anak perempuan dia. Tak boleh ke kalau kahwin dua sekali? Boleh tak berpoligami sekali? Ah uh, kahwin. Tak boleh sebab dia bagi Ha, sebab ada adik-beradik. Ha, kalau adik-beradik tidak boleh dikawinkan serentak. Sekali macam tu tak boleh. Sebab ha, tu salah satu daripada uhtai ni. Salah satu daripada duanya. Itu kat hukum. Kita dapat belajar. Yang berikutnya adalah diharuskan untuk melihat siapa bakal uh, bakal isteri tu. Uh, kita nak tahu kan? Nak tahu. Maksudnya Nabi Musa dia nampak tak perempuan tu. Dia nampak. Maknanya elok untuk tengok orang tu. Boleh nampak, boleh tengok. Ah, ha, bukan bukan tengok gambar je mungkin nanti tak tengok, oi. Lain berbena rupa dia macam contoh. Boleh. Sebab dalam ayat ni tengok perkataan hataini. Hataini ni maksudnya dia tunjuk. Dia kata salah seorang daripada dua anak perempuanku ini. Perkataan ini ni Menunjukkan memang Nabi Musa... Memang dekatlah nampak... Anak perempuan dia yang... Yang nak dikahwinkan tadi. Okey. Pengajaran yang berikutnya... Kita dapat belajar yang tadi... Mahar... Memang boleh... Dia dalam bentuk... Dalam bentuk servis. Dalam bentuk memberikan khidmat. Boleh. Kemudian... Hmm, mahar tadi walaupun dia walaupun dia adalah milik anak dia kita belajar mahar kan tapi si bapa tu pun wali tu pun sebenarnya dia boleh juga mendapat manfaat yang sama macam mahar mahar tu mahar mahar tadi uh, jaga kambing-kambing kan maknanya si bapa tu dapat tak manfaat dia si bapa tu dapat tak faedah dia dia dapat juga maknanya bolehlah Mahar ni boleh juga ditumpang manfaatnya oleh siwa oleh si wali tu. Eh, ah bolehlah. Ah, ah ditumpang oleh ah, wali tu. Yang kedua, tuan-tuan dan puan tengok dekat ayat ni, kenapa dia guna hijajin? Ah, hijaj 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 ni sebenarnya dia tahun tapi kenapa diguna hijajin, Hijaj. Hijaj ni sebenarnya haji kalau ikutkan ni, 8 tahun haji. <8>, 8 tahun haji. 8 tahun haji. Haji kan orang datang setiap tahun. Betul tak? Ha, kenapa dia guna hijaz dekat sini? Kenapa dia macam, kenapa tak guna tamaniyah sawasanawat? Ha, kenapa tak guna tahun? Kenapa dia guna hijaz ni? Hijaz ni sebenarnya, sebenarnya memang dia kaitkan dengan haji. Sebab apa? Sebab orang pergi haji, orang pergi haji nak duduk lama-lama tak? balik haji habis balik lah kan. Ha. Dan orang pergi haji tiap-tiap tahun. Jadi perkataan hijajin tu, haji-haji tu, tapi tapi diterjemah sebagai tahun, nak menggambarkan bahawa Nabi Musa ni, dia macam orang yang seperti orang buat ibadat haji. Ibadat haji ni kan dia tak lama. Dia bukan duduk-duduk lama kat situ. Ha, jadi, seolah-olah Musa ni, dia bukanlah nak menetap selama-lamanya dekat Madian tadi. Ha, sebab tu di antara alasan kenapa menggunakan istilah hajaji. Yang berikutnya, hmm, dekat ayat ni kita belajar, patut ke orang tua tu mengaku dia seorang yang salih? Ha, kenapa dia kata, InsyaAllahuminas salihin. Ha, boleh tak kalau kita memuji diri sendiri? Ha, kita kata, aku ni ah ha, seorang yang soleh. Ah ha, tapi dekat sini nab, uh, lelaki tua ini dia tak cakap direct dia seorang yang soleh. Tapi dia cakap apa? Dia guna perkataan insya Allah. Ha, dia kata insya-Allah engkau akan dapati aku di kalangan orang yang baik-baik, orang yang soleh. Okey. Kemudian kita dapat Uh, belajar di sini yang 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 insyaallah ni maksudnya pengajaran dia apa uh, tidak boleh kita mensucikan diri kita maksudnya kita tak boleh puji lah kita tak boleh mengangkat diri kita uh, tapi kalau kita kata insyaallah engkau akan dapati aku seorang yang soleh uh, ayat tu dia tak cakap satajiduni minafalihi dia tak cakap dia tak cakap engkau akan dapati aku daripada orang soleh tak? Nabi laki tua tu kata, insyaAllah. Ha, ini maknanya dia tidak mengangkat diri dia. Kemudian di sini kita dapat juga belajar, kita dah sebut dah tadi tu. Sebagai bapa, kita kena pastikan anak-anak khususnya perempuan jaga perbuatan-perbuatan mak, perbuatan maksiat. Kemudian cari pasangan yang sah, yang soleh jumpa bakal menantu tengok dia soleh, baik, cukup ni, cepat-cepat. Tak apa. Jangan malu-malu kita yang nak pergi offer dekat dia. Tak ada istilah timba cari apa pergi cari timba, tak ada. Isti istilah orang Melayu saja. Ha. kalau ada orang yang baik walaupun bapa kan sepatutnya lelaki tu yang pergi offer sepatutnya Musa lah kata dekat pak cik tu pak cik saya berkenal lah dekat anak pak cik yang seorang ni tak ada Nabi tapi lelaki tu yang offer. Maknanya boleh dalam agama. Boleh. Kalau kita tahu dia orang soleh, cepat-cepat ha, kita kita ambil. Kalau tunggu lama-lama nanti dikebas orang. Okey. Kemudian dekat sini kita juga dapat belajar uh, Nabi Musa uh, Nabi Musa Kenapa dia kata dia sebut tentang Allah tadi kan sebagai sebagai saksi kan di sini kita belajar kita sebagai seorang Muslim kita memang kena bergantung harap bersandar pada Allah Swt dalam masa yang sama dalam kisah Musa ni memang Allah Taala yang jaga dia memang Allah Taala yang pelihara pelihara dia dalam masa yang sama kalau nak ada pengalaman nak jadi seorang yang sabar, nak dakwah, kalian nak buat training kan? Rasanya kalian nak buat training, pendakwah-pendakwah ni, kita kena ajar dia jaga kambing. Setuju tak? Pendakwah-pendakwah <laughs> ni, kan? Kalau kita nak jadi orang yang kerjanya menyampaikan ilmu agama, nak ajar orang buat baik kan? Ambillah pengalaman menjaga binatang tenakan. Sebab apa? Sebab kan susah kan? oh nak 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 nak, nak handle binatang-binatang perlukan kesabaran perlukan jadi Nabi Allah Musa ni sebenarnya Allah nak training Allah nak train dia Allah train dia 10 tahun kan panjat gunung ke nak bawa kambing-kambing kan nak bagi dia sihat aa, bagi dia sabar kan menguruskan haiwan-haiwan dengan nak berhadapan dengan dengan Firaun nanti. itulah di antara pelajaran yang boleh kita kita ambil untuk pengisian kita pada malam ni insya-Allah. Hari Khamis saya akan bagi nota yang baru untuk fasa yang kedua. Ada soalan tak? Okey, saya tengok ada soalan tak. Ada yang tanya soalan tu jap. Hmm. Ustaz ada yang tanya soalan jap, saya saya jawab soalan jap. Hmm jap, Kenapa 8 atas 10 tahun Ustaz? Kenapa 8 atas 10 tahun? Wallahu taala alam kenapa lapan 10 tahun tu saya tak tahu. Ah ha, yang tu saya tak tahu sebab apa lapan atau 10 tahun wallahu taala. Tapi dari sudut manfaat uh, manfaat Nabi Musa dan si bapa tu adalah. Ha hikmahnya pasti ada tapi kenapa tak kata 12 ke 14 itu wallahu taala alam. Okey, kemudian adakah bapa kepada isteri Nabi Musa itu nabi atau orang-orang soleh? Jawapannya wallahu taala alam tapi para ulama mengatakan dia adalah orang yang saleh. Seorang saleh, seorang tua yang salih yang berada di bumi Madian. Macam mana kita tahu dia saleh? Ha, kalau kita tengok cara dia pastikan lelaki tu berada dalam rumah dia orang asing, betul tak? Lepas tu uh, cara dia pun cakap duni insyaallah minas salihin Betul kan? Nama dia orang yang salah. Tapi dia bukan Nabi. Kalau guna mahar dalam bentuk servis macam ni. In case kalau tak dapat nak habiskan kerja 8 tahun. Apa hukum perkahwinan itu? Adakah boleh terbatal? Sebab mahar tu diwajibkan. Tak. Mahar dia bukan rukun nikah. Faham tak? Mahar. Dia bukan rukun nikah. Sebab tu siapa belajar pasal mahar. Mahar ni orang kita je yang sebut masa nak akad nikah. Aku nikahkan kau dengan mahar kahwinnya lima ribu tunai. Itu hanya sunat sahaja. Dalam mazhab syafi'i, sebut mahar tu dia sebenarnya sunat je. Sebut, sebut tu sunat. Tapi beri mahar tu wajib bagi perempuan tu. Tetapi mahar itu tidak menjadi rukun pada nikah. Tapi perempuan tu wajib tahan lelaki tu. Saya tak akan menyerahkan, saya tidak akan bersama dengan awak. Melainkan awak bayar dulu hutang saya. Boleh. Lepas tu boleh buat macam tu. Okey, jelas eh? Okey. Ada soalan lain verbal. Ada tak? Saya nak tengok dekat, oh, saya nak tengok dekat FB jap. Ada tak rakan-rakan kita yang tanya soalan kalau ada? Okey. Saya pun tak tahu. Okey, tak ada. Okey, ada soalan verbal sebelum kita tamatkan? Ada? Okey, kalau tak ada, kita jumpa insya-Allah minggu kita jumpa hari Khamis nanti untuk fasa yang ke untuk fasa yang kedua macam mana Nabi Musa dia balik ke Mesir dan macamannya dia dapat permulaan dia menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala aqul qul hadza wa astaghfirullahal azim wabilla tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih alaikum assalam jazakallahu khairan terima kasih sama wa